Assalamualaikum. No, so hari ni I akan makan popiah. This one nama dia crispy popiah. And this one nama dia sushi veggie popiah. Sushi veggie popiah. And then ada selingan lah, ulam-ulaman. I ada standby cili padi. I ada standby timoin. I ada nak try bon chili. Yang ni level 30. Okay. This one. And mayonnaise. Oh, nak try yang mana dulu? Macam keku lah. Okay, ni nama dia popiah crispy. Alah, dia terburai. Popiah crispy. Tapi macam tak crispy sangat ah. Dia macam dah layu. Sedap. I tak tahu apa ada dalam dia. Cuba sedap lah. Okay. Yang sushi popiah ni pula. And masa saya tengok dia buat, dalam dia ada sayur. And then, tengah-tengah tu macam chicken floss pun ada. Kurang. Manis. Rasa chicken floss ni manis ha? Macam chicken floss kan? Ni macam rasa rendang apa ada? Kurang. Tapi still sedap. Dia macam crispy-crispy sikit lah. Nak try makan yang ni? Label 30 eh. Takut. Tapi korang tengok ni. Dia gambar dia. Gambar orang menangis macam nazak betul. Takut. So, kita try eh. Still rasa manis dia ni. Okay lah, not bad. This one sedap.
Sedap. Sedap cik oi. Okay, dah rasa pedas. Eh, tak boleh masuk lah yang ni. Rasa dia manis. Manis yang tak kena. Yang ni yang I dah buang yang floss tu, harap tak manis lah. Actually kan, last week I diet. Kan kita cuti Isnin Selasa cuti kan, 29 Isnin Selasa cuti. And then weekend tu, Sabtu Ahad Isnin Selasa, memang I punya makan, Allah, tak ingat dunia tau. Sebab Sabtu keluar, Ahad keluar, Isnin keluar, Selasa baru duduk rumah. Tu pun makan, Allah, tak ingat dunia tau. Rasa macam macam tak ada hari esok lah. And then I timbang berat I hari Selasa tu. I selalu timbang pagi. Tapi time tu I timbang saja lah. Gedik timbang malam kan. Sebab I last makan petang tu. Petang ke? Tak ingat lah. Berat I 54.6. I rasa macam ush, pecah kepala tau. Tak ada pecah kepala. I rasa macam 54.6. 4 hari gain dalam 2 2 ke 3 kilo. Rasa macam apa benda kau makan. Padahal memang makan banyak pun. I makan nasi, I makan ice cream, McD tu, drive thru tu, right, memang muka I je. Kalau tak ada dekat drive thru, I delivery. Order ice cream, ice cream. Kan ada McFlurry Milo kan. McFlurry Milo tu sedap gila. Ini I memang, lepas tu yang baru-baru ni pula, ice cream jagung gitu, yang kon sundae kon jagung tu. Memang I lupa diri. And then I dah tekad Rabu, Khamis, Jumaat tu memang I eat clean. I jadi macam makan timur, I buat salad lah. Buat kopi, salad, I buat I tomato. Memang I makan tuna, tuna dalam air tu. Jangan. Tuna dalam air tu, I buang air dia, I tak mayonis pun. I ganti dengan Greek yogurt. Lepas tu, I makan tu je. Portion dia besar tapak tangan lah. Itu pagi I makan oat. I buat overnight oat. And then tengah hari lunch, I akan makan yang salad-salad segala nenek tu. Then petang, I akan buat telur tu, dadar tu. Tak ada minyak. I dadar telur. I makan dengan tomato. Letak dengan tuna satu sudu. Makan tak pun, I tak makan. I akan minum green tea. I berjaya buang, Jumaat tu I timbang, I berjaya buang berat I dah 52. So, I buang 2 kilo. And then, weekend, I rasa naik kot sebab I tak boleh lah. Mak I masak sedap lah. I can't say no bila mak korang masak. Korang tak boleh kata tidak. Sebab korang tak nak mak korang terkilan. Anak-anak dia tak makan. Aku dah masak, anak aku tak makan.
Tegak mak anak aku tak makan. Kenapa nak diet-diet? Makanlah nak. Mak dah masak. Ah, begitulah. Konon-konon kata hati mak. Aku tak tahu apa tu kata. I je lah. Bayangan I je lah. And then weekend, I pun makan. Lepas tu, I rasa macam tak apa. Isnin masih ada. So, Isnin tu akan start balik diet. Tapi Isnin dengan Khamis, I akan puasa sunat. Ah, macam tu lah. Dia repeat. Weekdays, I akan turun berat badan. Weekend, I akan gain balik berat tu. Dia repeat lah. So, yeah. Besar. Bunyi motor. Malam masih muda. Okay, so alhamdulillah I dah kenyang and I berjaya habiskan air yang tu tadi. Tapi ni sayang ah. Ni yeah, kalau dia tak pakai chicken floss ni I rasa okey lah. Taste dia memang okey, gempak lah. Tapi itulah. It's okay. Ini akan bagi kat kakak I akan paksa dah habiskan. Okay, so yeah, korang thanks for watching and thanks for those yang dah subscribe I. Korang kalau rasa macam video ni best and kena dengan selera korang, korang boleh tekan like, korang boleh komen and korang boleh share. I tak tahu lah kalau korang share tu, korang share kat mana. Sebab I tak nak nampak video I orang share. Selalu dah nampak kat Instagram je. So, nah, jangan lupa follow I kat Instagram. InsyaAllah I akan approve. And, yeah. I akan cuba update video sebanyak yang boleh. And, yeah. Thanks korang. Sudi setting dengan Safika. I love you all.